perkenaan pendakwaan semula testimoninya sih? Ya, kes ni telah diputuskan oleh mahkamah dan pihak peguam negara dan DPP saya yang terlibat dan juga pihak peguam akan berbincang dengan mahkamah mengenai tarikh untuk pembicaraan yang sebenarnya pada masa akan datang. Is there a chance of the same thing happening to DPM Zahid? Again? Is there a chance of the same thing happening to DPM Zahid where his case is? That one I need to AGC to decide. Okay, sekarang ni MACC, pegawai penyiasat still investigating the matter as what we mentioned in court. Okay.